Selamat datang ke channel Memakcik. Jom kita masak-masak. Hai, kali ni saya nak buat bihun goreng pink. Kalau anda nak tahu apa kaitan bihun ni dengan kumpulan Blackpink, anda kena tonton video ni sampai habis. Dan sebelum tu, kita tengok macam mana nak buat air lada untuk makan dengan bihun ni. Okey, dah siap air lada ni. Jom kita goreng bihun pula. Okey, dah masak bihun pink kita. Sebenarnya bihun pink ni menu yang biasa ada dekat sempadan-sempadan Thai ataupun dekat selatan Thailand. Warna pink tu sebabkan sos labu tadilah. Jadi disebabkan bihun ni banyak terdapat di belah selatan Thailand dan ahli kumpulan Blackpink Lisa tu pun daripada Thailand. Jadi adalah kaitan sikit kan dengan kumpulan Blackpink. Jangan marah. Okeylah. Jangan lupa cuba resipi ni. Kalau nak beli sos labu, ada link Shopee kat bawah. Kalau tak, boleh pakai sirap untuk rendam mihun tu kan. Okey, selamat mencuba. Terima kasih kerana menonton.